Alright, setup jap. Okay, anda dah tengok video saya yang sebelum ni kan? Tapi tak cukup bajet. Masalah still masih belum selesai. Saya nak cadangkan satu lagi produk yang lebih kurang sama macam Venom Hybrid. Nama dia Lambostite Corset 26 inci. Beza dia dengan Venom Hybrid, Venom Hybrid kita ada rangka. Ini kita sediakan steel di bahagian belakang untuk support kita supaya kita punya tulang belakang kita tidak bergerak. Tapi dia mempunyai fungsi-fungsi bengkung yang sama untuk kita punya kesesuaian dan boleh juga dipakai oleh semua orang. Tapi satu korset untuk satu orang sahaja pakai. So sekiranya anda ada apa-apa pertanyaan, boleh cari kami, Southern Crescent Malaysia. Kami bukan medical supplier di Malaysia. Deskripsi anda boleh lihat di bawah.